Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Nama saya Muhammad Firdaus bin Abdul Aziz Saya daripada kumpulan tujuh dan ingin membentangkan tentang pengawalan banjir Pelbagai bentuk perubahan dapat dilihat ke atas landscape bumi Akibat daripada aktiviti pembangunan dewasa ini Perubahan seperti ini telah menyebabkan alam sekitar terpaksa melaksanakan perubahan Bagi menyesuaikan diri mereka dengan keadaan baru yang telah disipta oleh manusia Hasil daripada proses penyusunan ini, proses timbal balik telah berlaku di mana setiap perbuatan manusia telah dibalas oleh alam sekitar. Pada kebersihannya, proses timbal balik ini wujud dalam keadaan bentuk seperti bencana banjir. Banjir atau bah merupakan satu bencana alam yang tidak asing lagi bagi masyarakat dunia amnya. Menurut Tuan Pah Rokiah dan Baharun, kejadian banjir ini bukan sahaja berlaku di Malaysia malah ia juga berlaku di seluruh dunia. Tambahan pula, menurut Pertubuhan Meteorologi Dunia, WMO, fenomena banjir ini merupakan suatu bencana alam yang bukan sahaja membawa kepada kemusnahan harta benda, malah juga meragut ribuan nyawa. Oleh kerana itu, WMO menyifatkan kejadian banjir ini merupakan bencana alam ketiga yang terdahsyat di, dunia. di Malaysia pula, bencana banjir merupakan antara bencana yang semakin dominan di Malaysia Banjir merujuk kepada badan air yang melimpah keluar dari tebing sungai, tasik ataupun sistem perparitan Akibat hujan lebat Menurut Baharudin uh, serta Ching Menyatakan bahawa banjir merupakan air agak tinggi yang berlebih tebing semula jadi atau buatan di Malaysia Di bahagian sungai atau anak sungai Menurut mereka lagi, banjir adalah lipahan air yang berlaku di kawasan sekitar yang luas yang dalam keadaan biasanya tidak digenangi air. Dari sudut terminologi teknikal pula, banjir berujut kepada sembangan hujan luar biasa yang tidak mampu ditampung oleh sebuah lembangan sungai dan menyebabkan melimpah keluar daripada tebing atau daratan dan menyebabkan berlakunya banjir. Sekian daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Azri bin Abdul Jabbar bernombor matrik AA191223 ingin membentangkan tentang tajuk projek kami iaitu pengawalan banjir. Kawalan banjir merujuk kepada semua kaedah yang digunakan untuk mengurangkan atau mencegah kesan-kesan sampingan air banjir. Salah satu daripada bencana alam tersebut ialah banjir yang kini kian menjadi isu nasional dan sering diperdebatkan dalam kalangan ahli politik malah rakyat negara ini justru terdapat beberapa faktor yang menyumbang kepada permasalahan ini dan langkah-langkah yang drastik dan komprehensif perlu dilaksanakan bagi mengelakkan kemelut ini menjadi bertambah kronik Okay, saya akan teruskan dengan faktor-faktor berlakunya banjir. Faktor berlaku banjir yang pertama ialah hujan yang berterusan. Hujan yang berterusan tanpa henti akan menyebabkan banjir berlaku di kawasan-kawasan rendah. Air hujan akan mengalirkan ke sungai. Sungai yang dipenuhi air akan melimpah keluar sehingga menyebabkan kawasan tanah rendah dipenuhi air. Seterusnya, iaitu proses pembandaran yang tidak terancang. Proses pemandaran menyebabkan banyak kawasan uh, yang dipermodenkan. Uh, kawasan tanah rendah telah ditebus guna dengan mengambil tanah dari kawasan bukit. Ada juga anak-anak sungai yang ditimbus untuk dijadikan tapak bangunan. Aktiviti-aktiviti ini merupakan faktor penyebab berlakunya banjir. Okay, uh, yang berikutnya adalah hakisan sungai. Hakisan sungai yang kerap berlaku disebabkan dua faktor iaitu hakisan berlaku secara semula jadi dan pembuangan sisa domestik manusia. Faktor semula jadi berlaku apabila hujan turun dengan lebat, air akan mengalir deras uh, dan menghakis tebing-tebing sungai. Akhirnya, tanah tebing akan runtuh dan membentuk satu mendapan di dasar sungai. Okay. Uh, faktor yang berikutnya adalah hutan tadahan. Pemusnahan hutan menyebabkan hujan terus turun ke bumi tanpa diserap oleh tumbuhan. Hujan yang turun dengan lebat menyebabkan air mengalir dengan banyak ke dalam sungai. Hmm, sungai tidak dapat menampung air hujan dengan jumlah yang banyak pada masa ini limpahan air sungai akan, akan menyebabkan berlakunya banjir. Okey, uh, yang berikutnya adalah sistem perparitan tidak terancang. Uh, masalah banjir yang sering melanda bandar adalah disebabkan kekurangan sistem perparitan yang dibina serta ia terlalu kecil dan cetek. Okey dan yang terakhir bagi faktor uh, menyebabkan berlakunya banjir adalah kerosakan pada empangan air. Okey, seterusnya saya akan meneruskan dengan langkah-langkah mengatasi masalah banjir. Okey, terdapat empat langkah untuk mengatasi masalah banjir. Okey, langkah pertama ialah menyediakan sistem perparitan parit-parit yang telah cetek akibat daripada bahan-bahan kumuhan hendaklah sentiasa dibersihkan. Dengan ini, air limpahan dan hujan dapat dialirkan dengan baik. Okay, langkah seterusnya ialah uh, projek pendalaman sungai. Langkah untuk menangani masalah ini ialah dengan menjalankan proses pendalaman sungai dengan mengorek semua lumpur dan kekotoran yang terdapat di sungai. Apabila proses seperti ini dilakukan, sungai bukan sahaja menjadi dalam tetapi mampu mengalirkan jumlah air air hujan yang banyak pada satu masa. Okey, langkah seterusnya adalah memelihara hutan simpan. Pemeliharaan hutan merupakan cara yang baik untuk mengatasi masalah banjir. Hutan boleh dijadikan kawasan tadahan yang mampu menyerap air hujan Uh, daripada mengalir terus ke bumi um, Hutan boleh berfungsi sebagai bunga karang uh, Atau spang uh, Dengan menyerap air hujan Dan mengalir dengan perlahan-lahan Ke anak-anak sungai di sekitarnya okay, Dan langkah yang terakhir Ialah mengawal aktiviti manusia uh, Aktiviti manusia yang tidak terkawal uh, Sebagai contoh Pembuangan sampah dan sisa kilang Ke parit atau sungai bagi mengenangi masalah ini, uh, masyarakat perlu didedahkan uh, oleh uh, pihak berwajib tentang kebersihan dan keburukan banjir uh, di, bagi rakyat. Seterusnya, yang terakhir, saya akan membentangkan tentang kesan-kesan banjir. Okay, terdapat lima kesan banjir yang utama iaitu... Kemusnahan tanam-tanaman. Air banjir yang bertangkung terlalu lama di kawasan pertanian menyebabkan tanaman mati. Okay. Antara tanaman yang mudah mati adalah seperti pokok getah, pokok koko, kelapa sawit dan padi. Okay. Uh, kesan seterusnya adalah uh, kemusnahan harta benda. Banjir yang besar boleh meneng menenggelamkan rumah, kediaman serta menghayu menghanyutkan serta merosakkan barang-barang lain seperti barang-barang elektrik, kereta dan sebagainya. Ini merupakan kerugian besar kepada penduduk yang terjejas dengan uh, bencana banjir. Okey, seterusnya adalah penyakit. Kesan yang paling buruk dibawa oleh banjir adalah terhadap kesihatan manusia. Banjir yang berlaku akan menyebabkan takungan najis keluar bersama-sama limpahan air. Najis ini bertaburan di merata-rata tempat yang ditakungi air sehingga menyebabkan pelbagai uh, jenis penyakit seperti taun dan malaria. Okey, dan seterusnya adalah uh, banjir juga boleh menyebabkan kematian. Uh, ia akan mengakibatkan kehilangan nyawa terutamanya di kawasan yang rendah dan berhampiran dengan sungai. Okey, dan yang terakhir adalah kerugian kerajaan. Banjir juga sering merosakkan harta awam seperti jalan raya aa, dan sebagainya. Kerajaan perlu menanggung kerugian untuk memperbaiki kerosakan disebabkan oleh bencana banjir. Okay, aa, saya sekian sahaja daripada saya tentang perbincangan dalam projek kumpulan. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hasana bin Hasan, nombor metik AA191493. Saya daripada Seksyen 4, Kumpulan 7. Pada projek kumpulan kami pada kali ini, kumpulan kami telah memilih tajuk iaitu pengawalan banjir. Oleh itu, saya akan menerangkan tentang isu-isu yang berkaitan dengan banjir. Isu pertama dalam banjir ini ialah kesan negatif belakunya banjir. Ha, pada kesan negatif belakunya banjir ini terbagi beberapa aspek. Yang pertama ialah aspek kegiatan manusia. Ia bermaksud kemusnahan tanaman pada pekebun. Hal ini dikatakan demikian kerana air banjir akan bertakung di dalam kawasan kebun mereka. Secara tidak langsung ia akan mengakibatkan kerugian besar kepada mereka kerana banyak tanaman mereka akan mati. Antara contoh-contoh pokok yang mudah mati biasanya adalah pokok koko, pokok getah dan sebagainya. Hal ini biasanya terjadi kepada mereka yang mengusahakan tanaman di kawasan rendah dan di tepi sungai. Okey, seterusnya saya akan menerangkan kesan negatif dari aspek kesihatan dan keselamatan orang ramai. Seperti yang kita tahu pada musim banjir ia merupakan satu fenomena pada setiap tahun. Antara penyakitnya adalah penyakit kulit, taun dan ciri biri. Penyakit ini aa, disebabkan oleh orang ramai yang susah untuk mendapatkan bekalan air yang bersih pada musim tersebut. Seperti yang kita tahu air merupakan sumber utama yang amat penting bagi kita dalam kehidupan seharian. Uh, seterusnya, ia juga uh, berpunca daripada takungan najis yang melimpah di rumah-rumah orang lain. Rumah di kawasan rendah dan tepi sungai lebih berisiko pada musim banjir kerana mereka akan air akan melimpah sehingga air akan naik pada Uh, paras yang bahaya dalam rumah mereka. Kanak-kanak yang suka bermain air akan mudah un untuk mengalami sakit kerana mereka tidak tahu tentang bahayanya risiko kerana bermain air. Khususnya dari aspek ekonomi. Dari aspek ekonomi, ia terbahagi kepada dua bahagian iaitu kesan secara tidak langsung dengan ke kesan secara langsung. Kesan secara langsung ini berlaku apabila timbul daripada kesan yang fizikal yang melibatkan harta benda yang musnah atau rosak seperti bangunan, jabatan dan jalan raya. Untuk kesan secara langsung pula ialah kesan kemusnahan pada keadaan fizikal itu tadi yang berhubung dengan kesan ekonomi. Manakala kesan secara langsung dengan kesan secara tidak langsung ini pula terbahagi kepada dua kategori iaitu kategori pertama dan kategori kedua. Selain itu, dari aspek alam sekitar, kemusnahan alam semula jadi seperti hakisan pada tepi sungai, tanah runtuh dan sebagainya. Kemusnahan habitat haiwan di dalam hutan juga merupakan aspek pada alam sekitar Contohnya haiwan akan kehilangan habitat kerana mereka tiada tempat tinggal ataupun tempat untuk berlindung. Kejadian tanah runtuh akibat taburan yang tinggi. Akibat sekali ialah pokok-pokok di -pokok dalam hutan pada kawasan rendah akan mudah untuk tumbang. Akhir sekali, saya akan menerangkan tentang kesan positif daripada berlakunya banjir. Saya tahu kemayakannya dalam fikiran masyarakat pada masa kini apabila berlakunya banjir mereka hanya memikirkan tentang kesan negatif sahaja tetapi dengan banjir juga pastinya ada kesan positif. Yang pertama adalah membantu kehidupan haiwan dan tumbuhan di tanah yang lembap. Yang kedua, banjir melalui penyebaran hidrodinamik mengurangkan pengumpulan sisa dan menambah kekurangan oksigen atau air hipoksia dan air akan menjadi kaya dengan oksigen. Yang terakhir, banjir juga dapat membasmi tanah pertanian, kilang, penggunaan isi rumah, racun perosak dan baja yang tidak digunakan lagi. Sekian daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Ikhwan Arif Bizamri daripada seksyen 4 dan saya akan membentangkan tentang kesimpulan bagi uh, topik yang kami pilih iaitu kejadian banjir. Jadi yang pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada rakan-rakan saya daripada kumpulan 7 yang telah membentangkan isi dan huraian mereka yang cukup dengan cukup baik. Dan saya akan menyimpulkan berkenaan teke, uh, berkenaan dengan tajuk pilihan kami iaitu berkenaan dengan fenomena banjir. Kita sedia maklum bahawa bencana alam ini adalah sebagai peringatan kepada kita supaya untuk mengisafi kesalahan dan mengakui kelemahan kita dalam menghadapi bencana alam ini. Namun begitu sebagai manusia yang dikurniakan akal fikiran yang waras, kita seharusnya mengetahui punca-punca kejadian banjir ini berlaku dan kesannya kepada kita supaya kita dapat mengurangkan risiko yang teruk akibat daripada fenomena alam ini pada masa akan datang. Punca-punca kejadian banjir ini dapat dikategorikan kepada dua iaitu semula jadi dan perbuatan manusia. Punca daripada kejadian alam semula jadi adalah seperti hujan lebat yang berterusan, air pasang besar, saiz lembangan saliran yang kecil, keadaan bentuk muka bumi yang rendah dan kehadiran garis badai. Manakala punca daripada perbuatan manusia adalah seperti pembangunan kawasan tadahan atau dataran banjir, infrastruktur saliran tidak mencukupi, penyelenggaraan sistem saliran yang tidak sempurna, pelepasan atau empangan air pecah dan peningkatan kawasan pembinaan bandar. Ini adalah sebahagian daripada punca-punca berlakunya kejadian banjir. Seterusnya beralih kepada kesan-kesan negatif kejadian banjir. Seperti Kemerosotan ekonomi, menjejaskan kesihatan, kemusnahan flora dan fauna serta sumber makanan yang terhad. Namun tidak dinafikan bahawa kejadian banjir ini juga mendatangkan kebaikan kepada alam sem semula jadi. Sebagai contoh, ia adalah salah satu proses per perbaharuan alam semula jadi. Jadi, seperti apa yang berlaku pasti ada hikmah dan kita sebagai manusia perlu memiliki sikap bertanggungjawab dan perlu peka terhadap perubahan alam ini. Sekian daripada saya selaku pembentang terakhir bagi kumpulan ini. Terima kasih.